Oke ya, kita mulakan surah baru, Suratul Hasri. Suratul Hasri. Hasri maknanya ya pengumpulan. Pengumpulan atau berkumpul. Perkataan Hasri itu yang kita sebut mahsyar. Mahsyar kan mak daripada perkataan hasri ini, ya. Yaitu tempat berkumpul. Kita selalu sebut padang mahsyar, ya. Padang tempat berkumpul, yang disebutlah, ya, disebut padang mahsyar, ya. Daripada perkataan hasir, hasri, suratul hasri. Tapi suratul hasri ini bukan menceritakan padang mahsyar, ya. Nah, ini tidak ada kena-mengena dengan padang mahsyar, ya. Hanya dia punya asal perkataan tu, ya, daripada ya kata-kata ya hasri ini, iaitu berkumpul. Baik, ya, kita mulakan suratul hasri. Suratul hasri ini surah yang ke-59, mempunyai 24 ayat. Baik, kita mulakan. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Sabbaha telah bertasbih ia. Lillah, kepada Allah. Ma, oleh apa yang. Fisamawati, di langit-langit. Wama, dan apa yang. Fil ardi, di bumi. Wahwa, dan dia. Al-Aziz, Maha Gagah. Al-Hakim lagi Maha Bijaksana. Ayat yang kedua. Walladzi, dialah Tuhan yang. Akhraja, telah mengeluarkan ia. Allazina, akan orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Min ahlil kitab, daripada ahli kitab. Min, daripada. Diarihim, kampung halaman mereka. Li awwalil hasri, bagi pertama pengusiran. Bagi pertama pengusiran. Li awal itu daripada perkataan awal, ya. Itu pertama, awal, ya. Hasri itu pengusiran. Itu bila sebut hasri itu suratul hasri. Yang atas itu suratul hasri. Hasri, ya. Baik, ma zonantum, tiada telah menyangka kamu. Tiada telah menyangka kamu. An, bahawa.
Yahruju. Mereka keluar. Wazannu. Dan telah menyangka mereka. Annahum, bahawasanya mereka. Mani'atuhum, yang mempertahankan mereka. Husunuhum, benteng-benteng mereka. Minallah, daripada Allah. Fa'atahum, maka telah memberikan ia akan mereka. Maka telah memberikan ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Min, daripada. Haisu, mana-mana. Lam yah tasibu, lam tu makna tidak. Yah tasibu, mereka sang, mereka kira, mereka mengira. Waqazafa, dan telah melemparkan ia. Fi qulubihim, dalam hati-hati mereka. Ar-ru'bah, rasa ketakutan. Yuhribuna, mereka runtuhkan. Mereka runtuhkan. Buyutahum, akan rumah-rumah mereka. Biaidihim, dengan tangan-tangan mereka. Waaidi, dan tangan-tangan. Al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Fa'tabiru, maka ambil pelajaranlah olehmu. Maka ambil pelajaranlah olehmu. Ya uli, wahai orang-orang yang mempunyai. Al-absar, daya pemandangan. Baik, saya masuk mula. Suratul Hasr. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Telah bertasbih kepada Allah oleh apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Ya, tasbih
Mana maksud tasbih itu ialah ia mensucikan. Kalimah tasbih itu subhanallah. Ya, atau ini sabah ni dia punya fi'il, perbuatan. Ya. Jadi, ya, masdar dia subhana. Jadi, perkataan subhanallah, maha suci Allah, itu adalah kalimah tasbih. Ya. Jadi, apa yang dikatakan dalam ayat ini, nak menunjukkan bahawa, baik yang di langit, ataupun yang di bumi, semuanya, ia bertasbih kepada Allah. Maknanya mensucikan Allah. Mensucikan dengan erti kata, ia tidak mengatakan Allah itu ada anak. Ya, Allah itu tidak ada sekutu. Ya. Dan tidak ya, ada isteri. Sebagaimana yang ya, disebut dalam Al-Quran. Jadi, menafikan Allah itu ada anak, ada sekutu, ada isteri. Ya. Jadi, itu yang dikatakan Maha Suci Allah. Ya. Lam yalid walam yulad. Tidak beranak dan tidak diberanakkan. Itulah kesucian Allah Ta'ala. Kesucian Allah Ta'ala boleh baca dalam surah Al-Ikhlas. Ya, yang disebut Qul Wallahu Ahad itu bacalah sampai akhir. Itulah kesucian Allah Ta'ala. Baik yang di langit ataupun yang di bumi, mereka mensucikan Allah. Dalam segi kauniyah, dalam segi ciptaan tu, masing-masing memanglah mensucikan Allah. Ya, tapi dalam segi ya, dalam segi apa? Rububiyah. Masing-masing memanglah mensucikan Allah. Dalam segi kauniyah, ya, dalam segi ciptaan, ya, mereka masih ada yang tidak menerima Allah itu esa. Maka beruntunglah orang-orang yang beriman yang mentauhidkan Allah. Itulah tanda dia mensucikan Allah. Tapi kepada orang-orang musyrikin, ya, mereka ia mempersekutukan Allah. Jadi mereka tidak tergolong sebagai orang yang mensucikan Allah. Jadi Allah katakan ya, bertasbih kepada Allah oleh apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Wa huwal azizul hakim. Dan dia iaitu Allah maha gagah lagi maha bijaksana. Walladzi. Dialah Tuhan yang akhrajal ladzi kafaru min ahlil kitab min diarihim. Dialah Tuhan yang telah mengeluarkan ia akan orang-orang yang telah kafir mereka daripada ahli kitab. Ahli kitab ni Bani Nadir daripada orang Yahudi. Ya. Orang Yahudi ni daripada sekalangan Bani Nadir. Ya, mereka ya Allah telah mengeluarkan mereka daripada kampung halaman mereka. Tempat tinggal mereka di Madinah. Li'awil hasyri. Bagi pertama pengusiran. Iaitu mereka ya, lari ke Syam. Ataupun ke Syria. Ya. Jadi Bani Nadir yang duduk ya, di ya, Khaybar. Di Madinah. Nama tempat tu di Khaybar. Ya. Ha. Mereka ni sebenarnya ya, ada masalah kerana mereka ni membantu golongan Ahzab. Iaitu orang-orang musyrikin nak menyerang Madinah. Rupanya ya, Yahudi ni bersekongkong, Bani Nadir ini bersekongkol dengan mereka. Mereka membantu. Ini yang menyebabkan ya, mereka sendiri dalam ketakutan bila ya, golongan Ahzab itu kalah. Jadi Bani Nadir ini ya, dalam ya, serba salah.
Itu dikatakan di sini, ya Allah yang mengusir, mengeluarkan, itu bahasa kasarnya mengusir. Ya. Ma zonantum an yahruju. Tiada telah kamu sangka bahwa mereka keluar. Ya, orang-orang Islam sendiri, orang mukmin sendiri, tak sangka Bani Nadir ni boleh lari sendiri daripada kampung halaman mereka. Wa zannu annahu mani'atuhum khusunuhum minallah. Dan telah menyangka mereka bahwasanya mereka yang ya, mempertahankan mereka khusunuhum benteng-benteng mereka daripada Allah. Jadi orang Islam, orang mukmin tak sangka mereka ya boleh keluar sendiri tanpa diperangi. Mereka lari satu kampung habis lari. Lari ke Syam, ke Syria. Ya, dan mereka menyangka ya mereka yang dapat mempertahankan benteng-benteng mereka daripada ya azab Allah. Ya, sebenarnya tidak. Fa'atahumullahu min haitsu lam yahtasibu. Maka telah memberikan ia akan mereka oleh Allah daripada mana-mana tidak mereka mengira. Maknanya Allah ya, memberikan atau mendatangkan, ya, mendatangkan lagi cantik lah ya. Maka telah mendatangkan, elok ditukar dengan mendatangkan. Yang dimaksudkan di sini ialah ya, azab. Ya. Allah mendatangkan akan mereka kepada mereka oleh Allah. Telah mendatangkan ia akan mereka oleh Allah. Maknanya mendatangkan urusan atau azabnya. Min haitsu la yahtasibu. Daripada mana-mana tidak mereka ya, mengira. Maknanya ya, mereka pun tak mengira. Tak menyangka. Ya, macam sampai begitu sekali. Wa qazafa. Dan telah melemparkan ia fi qulubihim. Dalam hati-hati mereka, ar-rubah, rasa ketakutan. Jadi mereka ya, dah rasa ya, begitu takut bahawa orang mukmin akan menyerang mereka. Padahal belum diserang lagi. Ya. Mereka sangat takut. Ya. Dengan salah satunya dengan terbunuh penghulu mereka atau ketua mereka. Iaitu Ka'ab bin Asrob. Ya, ketua mereka. Ka'ab bin Asrob. Ya, dah terbunuh. Yuhribuna. Yuhribuna. Mereka meruntuhkan buyutahum. Akan rumah-rumah mereka. Bi'aidihim. Dengan tangan-tangan mereka. Wa'aidil mu'minin. Dan tangan-tangan orang-orang yang beriman. Maksudnya. Sebelum mereka lari, mereka dah rosakkan rumah-rumah mereka. Yeah. Jadi datangnya orang mukmin pun menambah lagi, merosakkan lagi rumah-rumah mereka. Tapi mereka dah tak ada lagi dah. Fa'tabiru, maka jadikan iktibar atau jadikan pelajaran atau ambil pelajaran lah olehmu. Fa'tabiru ni. Ya ulil absar. Wahai orang-orang yang mempunyai daya pemandangan atau daya penglihatan. Nah, ini ya, kisah benar. Ya. Yang mana orang-orang ya, Bani Nadir ini, ya, daripada kalangan orang Yahudi ini, mereka ya, membantu golongan Ahzab, iaitu parti bersekutu, apa ni, tentera bersekutu. Orang-orang musyrikin ya, dibantu untuk menyerang Madinah. Ya, akhirnya, ya, yang tentera itu, tentera musyrikin ini kalah. Dan golongan yang membantu ini dah ketakutan. Jadi, ya, apa yang jadi? Mereka cabut lari daripada Madinah. Ini kisah yang mereka pegang sampai sekarang. Dia kata, ya,
Madinah itu, iaitu di Khaybar, adalah tempat kita, kata orang Yahudi. Jadi kita ni dihala oleh Muhammad. Jadi kita punya perancang ni bukan Palestin saja, tapi kita akan, perancangan kita, kita akan ambil Madinah balik. Ya. Ha, itu perancangan mereka. Mereka nak ambil Madinah balik. Ya. Bukan hanya Palestin saja, tapi Madinah. Ya. Pun nak diambil. Katanya, ya, Nabi yang salam menghalau mereka dulu. Ha, ditanamkan, ya, rasa kebencian demikian. Kononnya Nabi Muhammad halau mereka. Sedangkan Nabi Muhammad belum halau lagi pun. Dia dah lari dah. Ya. Ha, dia dah, dah tahu diri. Ha, bahawa mereka dah bersalah. Ha, belum diperangi lagi. Mereka dah lari. Ha, ini kisah benar. Ya. Ha, itu ha, sampai sekarang mereka mengatakan, katanya Madinah dulu tempat kita. Kita dihalau oleh Nabi, oleh Muhammad. Jadi perancangan mereka, ya, sampai sekarang macam itulah. Bukan hanya Madinah, mungkin ya, sampai ke Mekah mereka nak takluk. Begitulah keadaannya. Ya. Tapi Allah lebih mengetahui. Baik, kita sambung lagi ayat yang ketiga. Ya. Walaulah. Dan ya, jikalau tidak. Kataba telah menetapkan ia Allahu oleh Allah alaihim atas mereka al-jala'a penghalauan. Penghalauan ataupun pengusiran. La'azabahum. Nescaya telah mengazab ia akan mereka. Di dunia. Di dunia. Walahum dan bagi mereka fil akhirah di akhirat azabun nar azab neraka. Bersama semula. Walaula an kataballahu alaihim dan jikalau tidak bahawa telah menetapkan ia oleh Allah atas mereka al-jala'a akan pengusiran la'azzabahum fid dunya nescaya telah mengazab ia akan mereka di dunia. Ya. Maknanya Allah telah menetapkan kepada mereka, mereka keluar daripada kampung halaman mereka. Kalau tidak penetapan itu, mereka dah jadi azab di dunia. Ia maknanya, ia sudah tentu akan ia diperangi, ia sebagaimana ia sebagaimana telah ia perbuat, sebagaimana telah berlaku kepada Bani ia Quraizah. Walahum fil akhirati, dan bagi mereka di akhirat, azabun nar, azab neraka. Mana di akhirat mereka tidak akan lepas. Mereka lari daripada ketaatan kepada Rasul. Ya, bukan satu perlepasan daripada Allah, tidak. Mereka tidak boleh lari. Ya, daripada Allah Taala. Azab neraka akan menanti mereka. Ya, jadi larian mereka itu menyelamatkan mereka menyelamatkan diri daripada ya, tentera Nabi yang salam, bukan satu kemerdekaan, tapi ya, mereka akan menuju api neraka.
Baik, ayat yang keempat. Zalika itu bi'annahum, dengan sebab bahwasanya mereka. Syaku, telah menentang mereka. Allah akan Allah, wa rasulahu dan rasulnya. Waman dan barang siapa. Yushaki, ia menentang. Allah akan Allah, fa inna Allah, maka sesungguhnya Allah, syadid, bersangatan, al-iqab, seksaannya. Saya masuk mula. Zalika bi'annahum syaqullaha wa rasulah. Itu dengan sebab bahwasanya mereka telah menentang mereka akan Allah dan Rasulnya. Ketakutan dan lari mereka dia daripada kampung halamannya kerana mereka sebenarnya telah menentang urusan Allah dan Rasulnya. Wa may yushaqqillaha, dan barang siapa yang menentang akan Allah, fa innallaha syadidul iqab, maka sesungguhnya Allah bersangatan seksaannya. Sebab itu setelah mereka keluar daripada Madinah, mereka tidak punya negeri. Ya. Mereka pergi ke Syam, ke Syria. Ya, mereka bukan sebagai penduduk, tapi mereka sebagai pendatang. Dan mereka ke sana kemari, ia adalah sebagai pendatang. Ya, sehinggalah mereka dapat duduk ya di Palestin, di Palestin ni apa? Ya. Di Bukit Golan. Ya, yang sekarang mereka ya tinggal. Dinamakanlah tempat itu sebagai ya negeri ya, Israel. Jadi ya sebelum diberikan ya negara, ya mereka semuanya menjadi pendatang di seluruh dunia. Ya, sampai juga ke Malaysia pun ada sejarahnya. Mereka sudah berada di sini. Ya. Jadi ya itu kisah dia tersebar ke sana kemari setelah mereka keluar daripada Madinah. Ya. Baik, ayat yang kelima. Ayat kelima ya. Wama, dan apa yang afa'a, telah ia beri percuma, telah ia beri percuma Allahu, oleh Allah, ala rasulihi, atas rasulnya, minhum, daripada mereka, fama,
maka tiada. Okay, nanti nanti sudah silap ni, sudah silap dia punya ayat. Ayat yang kelima saya terbaca ayat enam ya. Ayat yang kelima. Nah, sudah tersilap tadi. Saya terbaca ayat enam. Ulang balik ya, ayat lima ni. Sudah tersilap. Ma kotok to ma tu. Sudah silap. Ma kotok tum. Apa jua? Ma tu apa jua ya? Kotok tum telah kamu potong. Min daripada linatin, pohon kurma. Au atau tarok tumuha, tarok tumuha, telah kamu tinggalkan akannya, telah kamu tinggalkan akannya, ko imatan, berdiri, ala atas, usuliha, batang-batangnya, fabi iznillah, maka dengan izin Allah. Waliyuhzi, dan supaya ia hinakan. Dan supaya ia hinakan al-fasikin, akan orang-orang yang fasik. Biar saya masuk mula. Ma kotoktum min linatin. Apa jua telah kamu potong daripada pohon kurma. Ini yang di Khaybar ni. Yang di Khaybar tu. Apa jua telah kamu potong daripada pohon kurma autarok tumuh. Atau telah kamu tinggalkan akannya ko imatan, berdiri ala usulia, atas batang-batangnya. Mana tanaman-tanaman mereka, pohon-pohon kurma mereka. Ya, dipotong. Ya, mana tentera Islam potong dan setengahnya dibiarkan. Semua itu biiznillah. Maka dengan izin Allah, Allah izinkan. Ya. Tujuannya waliyuhzil fasikin, supaya dan supaya ia hinakan akan orang-orang yang fasik. Nah, ini maknanya ya. Fasik ni tidak dia keluar daripada ketaatan, tidak menurut perintah ya. Tidak mau menurut perintah atau keluar daripada ketaatan, itulah istilah fasik. Ya. Nah, jadi tujuannya dilakukan demikian untuk menghinakan orang-orang yang fasik ini. Ya. Maknanya Allah telah mengizinkan. Nah. Ini baru ayat yang ke-6 terbaca tadi ya. Wama dan apa yang. Afa'a. Afa telah ia beri percuma. Telah ia beri percuma. Allahu oleh Allah. Ala rasulihi, atas rasulnya. Minhum daripada mereka.
Fama, maka tidak. Au jaftum, telah kamu kerahkan. Au tu atau, au bukan atau. Au jaftum sekali. Au jaftum, telah kamu kerahkan. Ataupun telah kamu buru pun boleh ya. Telah kamu buru. Alaihi atasnya. Min khail. Daripada kuda. Kalau nak cantikkan sikit, daripada angkatan berkuda. Min khail tu, daripada angkatan berkuda. Wala dan tidak. Rikab, kenderaan unta. Walakinna, dan akan tetapi. Allaha Allah. Yusallitu, ia beri kekuasaan. Rusulahu, kepada rasul-rasulnya. Ala atas. Man yasha, mantu orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wallah, dan Allah. Ala atas. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Biasanya semula ya. Wa ma afa Allah, dan apa yang telah ia beri percuma oleh Allah. Cuba buat satu nota kat tepi tu. Afa'a tu, buat satu nota. Afa'a tu makna nama dia harta faid. Faid. Daripada faya hamzah. Faid. Yeah. Tulisan faid tu tak, tulisnya lah Rumi ke Jawi. Kalau Jawinya faya hamzah ya. Yeah. Harta faid. Harta faid. Harta faid ini, ya. Yeah, harta yang dapat, buat catatan. Harta yang dapat, buat catatan ya. Harta yang dapat tanpa berperang. Disebutlah fight namanya. Ya. Dalam ayat ni disebut afa, afa. Afa ni madi dia. Ya. Masdarnya fight. Fa ya hamzah tu mana fight? Fight, ya. Satu lagi harta ghanimah. Satu lagi ya. Satu lagi harta ghanimah. Ni tak ada kat sinilah. Nak bezakan. Harta ghanimah. Harta ghanimah ni harta yang diperolehi dari peperangan. Ha,
tu beza ya. Kalau harta fight ni dapat tanpa perang. Ya. Sedangkan harta ghanimah yang disebut dalam Quran, kalau disebut ghanimah, ya, itu harta yang diperolehi dengan jalan perang. Ya. Yang beza. Baik, sekarang semak balik. Ya. Wa ma afa Allahu ala rasuli minhum. Dan apa yang telah ia beri percuma oleh Allah atas rasulnya daripada mereka. Fa ma aujaftum, maka tiada telah kamu, ya, telah kamu buru, ya, ataupun ya telah kamu apa ni kerahkan, maka tiada telah kamu kerahkan atau telah kamu buru atasnya min khail, daripada tentera berkuda atau angkatan berkuda, wala rikab, dan tidak ya kenderaan unta, walakin Allah yusallitu rusulahu, dan akan tapi Allah ia beri kekuasaan akan rasulnya, ala mayyasha, atas orang yang ia kehendaki. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah atas tidak sesuatu amat berkuasa. Ini ayat ni nak memberitahu bahawa ya Allah bagi harta ya kepada rasul tanpa berperang. Jadi harta yang ditinggalkan oleh ya Bani Nadir tadi, ya, oleh Bani Nadir tadi yang mereka tinggalkan kampung halaman mereka, itu hadiah Allah berikan kepada rasul. Yang ni ya tidak dibagi kepada ya tentera-tentera. Tentera-tentera tak dibagi. Yang ini adalah hadiah daripada Allah. Nama dia harta fight. Tanpa mengerahkan tentera atau angkatan berkuda, tanpa nak bawa kenderaan unta, tanpa bersusah payah, ya, Allah telah memberi kekuasaan kepada rasulnya. Ini ya harta percuma Allah berikan kepada rasul. Ini dikatakan fight tanpa berperang. Tengok ya. Allah nak bagi harta kepada rasul. Ya. Jadi apa yang ditinggalkan, baik kebunnya, baik apa tanah, baik tanahnya, baik apa, ya, semua itu adalah ya Allah hadiahkan kepada rasul. Jadi ya, rasul akan membagi-bagikan kepada siapa ini, ya. Akan diterangkan di bawah ini, ya. Kepunyaan siapa. Baik, ya. Tapi dah tentu tetapnya ialah hadiah itu ialah dah Allah beri kepada rasul, ya. Baik, kita sambung lagi, ya. Ma afa Allah. Ma di sini ya apa jua. Afa Allah. Afa tadi telah ia beri percuma. Allahu oleh Allah. Ala rasulihi atas rasulnya. Min ahlil qura, daripada penduduk negeri. Penduduk negeri, ya. Falillah, maka kepunyaan Allah. Walir rasul, dan bagi rasul. Walizi, dan yang empunya.
Al-Qurba kerabat. Wal-Yatama dan anak-anak yatim. Wal-Masakin dan orang-orang miskin. Wabni sabil dan anak jalan. Kai la supaya tidak. Yakuna ia ada. Dulatan beredar. Baina di antara. Al-Agnia orang-orang kaya. Minkum daripada kamu. Wama dan apa jua. Atakum telah ia berikan akan kamu. Ar-Rasul oleh Rasul. Fakhuzuhu. Maka ambillah olehmu akannya. Maka ambillah olehmu akannya. Wama dan apa jua. Nahakum telah ia larang akan kamu. Telah ia larang akan kamu. Anhu darinya. Fantahu. Maka berhentilah olehmu. Maka berhentilah olehmu. Wattaqullah. Dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha sesungguhnya Allah. Syadid, bersangatan. Al-iqabi, seksaannya. Baik, saya masuk mula ya. Ini pembahagian harta faid. Harta faid itu mana harta yang diperoleh tanpa berperang. Contohnya yang kisah ni, Allah beri hadiah kepada Rasulnya. Jadi harta ni, pembahagiannya bagaimana? Ma'afa Allahu ala Rasuli. Ya, apa jua telah ia beri percuma oleh Allah, itu harta faid tadi, iaitu harta percuma. Ala Rasuli atau Rasulnya, yang Allah berikan atau Rasulnya, min ahlil qura, daripada penduduk negeri. Ya, yang Nabi ya, dapat daripada negeri Yahudi tanpa berperang, dia lari. Ya. Falillah, maka kepunyaan Allah. Ini kepunyaan siapa? Kepunyaan Allah, wali Rasul. Dan kepada Rasul. Dan bagi Rasul. Wali zil kurbah. Dan bagi yang mempunyai kerabat.
Dan bagi yang mempunyai kerabat. Kerabat di sini, jangan salah faham ya. Kerabat ini boleh letak nota, iaitu kerabat Nabi, Bani Hashim dan Bani Muttalib. Jadi keluarga Nabi ni, Bani Hashim dan Bani Muttalib ni, ya, dapat hak daripada harta faid. Ya, harta ya, yang diberi percuma ini. Jadi buat nota yang mempunyai kerabat, itu ialah Bani Hashim, Bani Muttalib. Itu ya, kerabat Nabi. Sebab Bani Hashim, Bani Muttalib dia tidak boleh menerima sedekah dan dia tak boleh menerima hadiah. Ya. Wal yatama, dan juga berhak untuk anak-anak yatim. Wal masakin, dan orang-orang miskin. Wabnis sabil, dan anak jalan. Ya, anak jalan ini ialah mereka yang musafir yang kehabisan bekalan, terputus bekalan. Ya, orang-orang dulu ya, mereka rajin ya, bermusafir ya. Terkadang sampai kehabisan bekalan. Jadi Ibni Sabil ini boleh mendapat harta faid ini ya. Kaila yakuna dulatan, supaya tidak ia ada beredar bainal agnia iminkum, beredar di antara orang-orang kaya daripada kamu. Mana harta itu ya, supaya tidak ya, beredar kepada orang kaya sahaja. Sebab itu ya, harta faid ini ya, dia punya pembahagian ya, mengikut ayat inilah. Ya, dia kepunyaan Allah, Rasul, kerabat, iaitu Bani Hashim, Bani Muttalib, anak-anak yatim, miskin dan Ibnu Sabil. Itu hak dia. Yang lain jangan ya, nak menginding-inding lah maknanya. Ya. Wa ma atakumur rusul, Rasul, dan apa juga telah ia berikan akan kamu oleh Rasul, fahuzuhu, maka ambillah olehmu. Mana apa yang Rasul ambil, beri, ambillah. Ya. Kalau nak Rasul bagi harta daripada harta faid tu ya, atau selainnya, ambillah. Kalau Rasul bagi ya. Tapi wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa juga telah ia larang akan kamu darinya, fantahu, maka berhentilah olehmu. Apa yang Rasul larang, tinggalkan. Wattaqullah, dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha syadidul iqab, sesungguhnya Allah bersangatan seksaannya. Ya. Ini ya, kisah benar ya, berkaitan dengan harta faid, iaitu Allah telah memberikan ya, hadiah ataupun hadiah besar ya, kepada Rasul ya, tanpa peperangan. Ya. Jadi sampai sini kita punya kuliah untuk buku yang baru ni. Ya. InsyaAllah kita akan sambung.